Okay, hi. Assalamualaikum. Okay, hari ni kita review satu sushi daripada kedai Sabana Sushi. Okay, kat mana kedai ni? Okay, kedai ni senang cari. Itu segera dengan Liza. Itulah Sabana Saiko. Kita berdekatan dengan Bank Rakyat Kumpada. Tahu sudah ke tak? Tengok kan? Jom kita rasa. Let's start. Nasi dia duduk keras sangat. Dia semua gemuk-gemuk belaka. Korang boleh dapatkan di Sabana Sushi. Vibes on it, FY go. Let's kick it, girl, you my kitty dough. Take your places, never been before. Don't worry, baby, let's take it slow. Hold my hand and get ready to go. You're